Porque yo me se puño un bomba. Se pone la top. No, no, me la toco. Ajá. Ni. ¿Qué? Google, Minecraft, Roman. Challenge. Se pone. Tu hijo, boy. Está pidiendo equipo. Ok. Ok, nada, you bestie. I love you. You love me. Ok, nada, you bestie. Da. Oh, malam. Terlalu malam. Ini malam. Nak tunjukkan korang. Ha, ni tidur macam ni. Macam ni tidur. Tengah-tengah. Dah habis. Dah. Dah siap hidup. Okay. Live TV. Lagi. Lagi. Gue tak payah kunci. Awak jaga. Okay. Jom. Lagi sana kan? Okay. Okay tau. Tadi betul-betul. Okay. Hei, tak apa. Tadi. Jomlah. Okay, now the you bestie. Hei, sikit. Kita mah. Ha. Masuk malam. Ha. Okay. Ha. Hello. Dah nak main pool. Main pool, pool, pool. Kalau pool. Ni nama dia pool tau. Korang dah tahu. Saya tak ada dengar. Ni pool. Nama dia pool. Okay. Ni wanita dah dengar. Jangan salah pula. Dah. Eh, kenapa tak absen? Okay, now the you best. I love you, you love me. Okay, now the you best. Okay, nak kita tukar. Dan kita tukar. Okay, now play your best. Okay, macam ni ya. Orang aku salah lah. Nak tertolak pula. Terjauh sikit. Nampak lah. Okay. Pecahkan lagi. Ini dengan Coco Crunch. Coco Crunch ni bukan tak tenaga, tapi dia macam gula. Okey. Saja you saya iklan. Iklan saya adalah tiba. Kuang like, share, subscribe. Oh. Tapi yang belum habis lagi. Kau ingat dah habis ke? Sebab selalu kau ingat buat rumah ke? Cara buat laptop ke? Haa. Dia kan selalu buat las. So dia cakap. Ini tak payah. Tak nak satu kot. Kot lah. Tak lah sangat. Saya tahu cek. Tapi apa hal ni? Okay, nada. You bestie. I love you. You love me. Okay, nada. Tak ni wow. Okay. Kan ada
chấm. Con tiếp nha. Này, đây kita main laptop. Gini laptopnya. Saya rasa gembira. Tapi saya macam nak tukar orang lah pula. Apa? Sekejap, saya tukar orang. Tegi. Aduh, sekejap. Tegi kuah. Boy. Mana? Kurang gini tau. Kurang kena download benda ni lah. Okay. Dan, ha. Yes. Ha. Okay. Apa? Jaga aku. Ya. Oh, di tempat dia. Nek. Okey, aku dah ni. Boy. Tapi macam tak nak lah. Tak nak suka orang. Okay, now the you best day. Bye guys. Masa dah cakap kan? Okay, bye. Orang kena direct tu tau. Bye.